Jelajah Usahawan Johor ialah sebuah program di bawah inisiatif Kerajaan Negeri Johor melalui Perbadanan Usahawan Johor. Seramai 50 usahawan dari 10 daerah di Negeri Johor mendapat manfaat untuk mempromosikan produk dan perniagaan mereka. Bersama saya, Nick Farhan, dalam 10 episod bersama 10 usahawan yang berada di sekitar daerah Johor Bahru. Air pasang pagi surut pukul 5, Nyonya bangun pagi siram pokok bunga. Ha, korang nak tahu tak? Zaman sekarang dah moden, korang tak perlu bangun pagi siram pokok bunga sebab kita dah boleh pantau untuk siram kebun kita menggunakan app sahaja. Canggih kan? Jelajah Usahawan Johor, check it out. Thinkerspace diusahakan oleh dua orang anak muda yang sangat berbakat iaitu Rizwan dan Zulhelmi. Mereka telah beroperasi sejak tahun 2015 lagi di mana diorang menyediakan perkhidmatan, penyelidikan dan pembangunan sistem pintar, IoT dan robotik termasuklah reka bentuk, prototipe dan pemodelan kejuruteraan. Kalau korang nak tahu, diorang ni ada juga menyediakan perkhidmatan perlindungan konsultasi berkaitan teknologi, robotik dan pendidikan daripada pakar bagi membantu mencapai keperluan objektif mereka. Yang paling menarik, mereka ada sistem pintar untuk memantau data tanaman mereka. Saya perkenalkan My Agritech. My Agritech ialah aplikasi yang berkonsepkan IoT dapat memantau tanaman korang menggunakan phone je, geng. Sistem ni semua automatik. Ni saya tengah cuba ni. Nak laporan tanaman, senang je. Korang buka aje apps My Agritech, korang terus dapat data yang terperinci. Kenapa My Agritech? Dengan bantuan sistem ni, korang boleh tingkatkan hasil tanaman, kurangkan kos operasi, apa-apa je masalah sekejap je korang dapat settlekan. Selain itu, diorang juga membekalkan kit pembelajaran STEM dan robotik yang mudah iaitu MechaBot Rush V3. MechaBot ni sesuai untuk pelajar-pelajar yang baru nak berjinak-jinak dalam bidang robotik. Ia boleh mengasah skill penyelesaian masalah dan berfikir secara kreatif menggunakan platform pengaturcaraan secara grafik. Jangan risau, MechaBot ini dijual dengan harga yang berpatutan dan semestinya produk ini sangat berkualiti. Nak dapatkan senang je, korang boleh terus ke alamat di sini atau korang boleh layari laman sosial diorang yang tertera di sini. Saya Nick, Jelajah Usahawan Johor tau.